Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. Masa bunyi itu? Ya. Cepat kan ya? Nek. Yuk. Cepat, weh. Naik, weh. Tak weh, pace dia tak weh, guys. Pace dia tak weh. Weh, menang senang eh. Lihat tu. Lemah gila polis. Gila, lemah gila polis. Masih tak tembak je. Tak tembak, tak ada simpai gini. Berapa minit lagi tu? Sekejap tadi. Thank you, Bro Star. Alibu Chris. Terima kasih Star. Korang-korang yang bagi star, thank you guys. Tak render aku. Lama lah. Boleh tak nampak apa. Oi, 2.40. Buat habis. Masa pencarian. 2.40. Ah. Oi, lama gila. 22 minit tu. Lama. Weh. Ya, ya. Net, orang kampung okey? Ui, ramai sangat sampai tak sempat aku nak berdialog. Berapa tu? 18. Okey. Maintain orang kampung sana, maintain. Steady, maintain. Jari sound. Masuk. Gila, aku tak nampak ni. Yelah tu, banjir teruk ni. Kau ni punya pilihan apa? Fikir stream tak? Tapi kita stream. Banglah kat rumah kawan. Kurban Kuba. Oh ya! Yeah. Ada mamak betul lah. Kuba eh? Kuba! Dia macam lembu kan? Kira macam kambing. Kubah je ni ha? Kubah, saya pernah dengar masa kubau. Oh, kerbau. Kerbau ke? Oh, okay, bangga kat rumah kahwin. Kubah kebau, kubah. Oh, kubah natal tu. Kubah ke, Allah. Tu, steady. Jaga ya, nak korban aku, kubah. Kubah ni dia minum kecing sendiri. Tahu kahwin-kahwin. Macam saya tak suka lah makan kubah. Sebab dia minum air kencing sendiri. Member dia kencing, dia minum dulu. Sebab dulu saya kerja zoo. So saya tahu. Sana terlawar. Kat mana? Mana? Tu depan. Atas tu. Terlawar. Ah, jom pergi situ. Macam ayam. Cuba bala. Cuba galau.
duduk luar lama, apa tak ingat masa sini. Berat demo. Dok. Bukan cerita pasal orang bukan Kuba dalam masa Bangla kan. Dalam masa Urdu, Kuba tu dia macam kambing ke macam Kuba. Dia ada satu spesies macam keledai tau. Kuba. Tu saja tu cakap ya. Yeah. Saya tanya yang tu ingat mana ada binatang tu kat Malaysia. Kuba. Aduh, masuk ke tanah pula. Astaga. Ni kat mana weh? Weh. Ni bawah tanah ni. Tibak ke apa ni? Haa, tunggu sekejap. Tak tahulah masuk bawah tanah kenapa pula ni. Aku rasa kita kena reload beramai-ramai lah. Oh, teruk amat ni. Iya tu. Kau masuk bawah tanah? Tak, ada kat atas tanah tapi jalan macam ni. Jalan tak nampak? Haa. Kau pergi reload tu. Okey, aku reload lah. Haa. Aku pun kena reload kan? Kena reload. Ha, reload. Aku pun kena reload. Semua reload ah. Kalau nak safety semua reload. Tu kibas. Oh, itu kibas. Aduh, kubah lain. Ki, depan tanya Ki, apa page kereta tu? Ah, kayu ikmas, kata sampai berapa besar? Page kereta tu. Kau nak follow page kereta tu, nanti aku buat page kereta tu. Koyum, jagi koyum, jagi tempat PUBG koyum. Aku tengah cas handphone aku ni, bagi dia penuh ni bateri. Ah, dia tak ada bateri langsung siap. Diri siap. Diri siap tu, siri siap. Seketika itu sepi mencuit. Eh, apa salah ni? No CZ ever tiket was fit in of it on server. Asal lah. Tak boleh masuk guys. Kapal Labana. Tak boleh masuk dulu. Tak boleh masuk guys. Guys, I cannot enter the this shit lah man. Aku nak enter the shit lah man. I think maybe we masa do reload the this one, reload this one, and then we open again and then try again. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh guys. Cik Khairul Amir, terima kasih 10 star. Wadab Ki, Haji Aika, terima kasih 50 star. Terima kasih 50 star. Koyum. Koyum kepada mana? Koyum dia kata dia ada aku. Tapi aku tak ada. Tunggu Bitcoin. Apa page tak weh? Page tak weh. TOQWEA. Weh, kereta duit dan kereta tu. Mana kau orang mana? Weh. Weh. Oh, iya ya. Mana kereta tu? Ki. Eh, yo, Ki. Yo. Mana kereta? Ha?
Kereta mana aku tahu siapa ni tengah elok kan. Dia tengah relok. Kau suara je dengar tu. Aku ni kau nampak. Ha? Mana kereta? Sabarlah kereta. Aku pun tak nampak kereta ni. Dia tengah relok tu kot. Kereta tu relok sekali. Tak, kau mana? Kau jangan menipu eh. Kau jangan nak scam aku. Kau nak scam raja scam ke? Ha? Ya Allah, apa aku dah scam? Kau nak kena sidai. Aku ni bukan reti mana. Oh. Aku mana reti ki main game ni. Aku tengok kau tak ada. Ah, kau tengok hilang pula. Tadi ada. Hilang apa? Kenny. Kau skim Kenny tadi eh. Kena kena sidai. Ha? Ki orang kampung kau. Kau tak cari kau tanya orang kampung kau. Benda. Ni scam. Kau tak ada. Kau tengok aku bergerak macam ni. Apa pasal ni? Kau kaf aku eh? Okey, sekali kita pergi sidang kau lah, nak. Okey, kita nak. Ah, takut lah. Ha. Mana Kenny? Kenny tak ada dengan elok tu kot. Dah ada dah tadi kau game dia kan? Nak kena sidang ke Ki? Aku dah add. Thank you, Kayu Iqmal 50 star. Sabarlah, kejap lagi Kayu. Aku nak cari, tadi tak jumpa tu nama kau. Nama kau apa? Cuma kau bagi nama PUBG kau apa? Kayu. Mana tu ada orang add ramai boleh main. Haa tu datang kot. Ni mak ki tengah test menembak eh. Ha macam mana? Sini. Kereta hilang. Apa tu? Kita kena sidai kereta. Kereta reload tak masuk. Duit ada kan kau? Duit ada kat aku. Ha. Masalah kereta reload tak masuk pun kereta. Nampaknya kita ni dah kita boleh tukar. Sidai, boleh buka topeng ke apa? Boleh je. Ngam. Dah jom. Panggil jom. Kereta. Ah, sekejap aku call. Aku call kereta. Aku ada bilik. Kita naik. Nak naik kereta apa? Jom, kat luar. Luar, sampai lah. Sampai. Masuk dalam pintu dia. Masih. Dia bawa kereta aku pun dia langgar pintu tu. Bundek tu. Tu AI tu. Haa. Belik. Belik eh. Makcik betul-betul kaya eh. Kau tengok dia langgar pintu lah tu. Lepas tu kau nak balik ni apa? Tahu lah biar lah. Dia buat badai lah. Kita ni berhenti pun tu dia. Sekarang ni kita nak gini. Nak kena agi-agi duit tu. Empat lagi ke tak? Dia timannya ada 5.4 juta. Gini. Dia timannya ha. Tu macam mana nak cuci lah? Aku supaya boleh beli kereta. Cuci kat Gaijin. Jom. Kat NYG Zuan. Nama pihak aku tukar lah. Cuci duit boleh? NYG Zuan. Apa dia? Pergi cuci duit boleh? Cuci, kalau cuci boleh je. Jom cuci sirik. Dapat 5 juta. Ya aku call. Buka walkie-talkie ya. Halo gaji all unit. Halo testing. Kau kat mana? Di
GG Ucup. Wait, dah lah. Risha, Risha. Risha dah gone. Alright. Dah tanah lah. Ambil duit ke bank. Dataran. Ha. Kau set dataran gini. Duit dalam bank eh. Duit nanti Kenny bagi duit tertiban itu kat Gajin. Kenny bagi duit dulu. Kena, berarti ni kan gigit ni keras. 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 Engine health dia tak bergerak tu. Gila. Ha, dia macam hancur ke body tu. Haa. Skill. Tu skill nama dia. Tu dah biasa tu. Dah biasa. Kalau naik dengan makcik tu dah biasa. Battle boss boleh jadi Viva. Lagi. Ha. Sikit lagi, sikit lagi. Mana? Kenapa? Sikit lagi apa? Kita kena main PUBG je. Kau tengah cari handphone dah? Haa. Ya, sama lah. Ni Kenny sekali. Apa dia? PUBG je lagi. Boleh, boleh. PUBG Mobile. Kau apa? Lagi lah, lagi. Tunggu penuh je. Tunggu penuh. Aku punya handphone tunggu penuh. Gila, lagi dah stream lagi. Tapi tak ada. Oh, tak ada. Kau tak ada. Kau dah beli kat dekat dah? Tak, belum lagi. Aku pakai AI server. Oh. Boleh aku tengok macam tak burek. Okay lah. Tapi nak kena beli kat lah. Ni aku ambil yang terakhir ni. Terakhir berapa ni? Saya 30 hari dia bagi sebulan. Ah, kalau harga betul apa? Harga betul aku beli 980. Yang apa ni? Kita apa ni? Asal AI? Haa, ah, ada AI. Aku tahu buat AI. Kau bila ada AI? Bukan AI. Sekali adapter 1200. Haa. Haa, adapter iPhone. Adapter iPhone 29 Elgato 960. Selain daripada Elgato, selain daripada Elgato tak boleh pakai. Ha, itu tak sure. Kebanyakan orang pakai Elgato. Kebanyakan dia orang pakai Elgato. Ha. Sebab ramai orang pakai tu, harga dia jadi tu. Dia jadi barang pan. Jadi apa? Barang panas. Ha. Aku tak try lagi helikopter aku dah. Aku tak nak try helikopter jap. Boleh naik seorang tapi. Jumpa kat bank eh. Ah, bank. Laju tu, serius. Oh, laju ni. Helikopter ni guys. Laju lah. Senang nak kawan ni kan. Senang nak kawan ni.
Macam susah je nak kawal. Baru tak nampak lagi. Okey cantik. Tak nampak eh. Korang tak nampak eh. Cantik. Korang tak nampak cantik lah. Aduh kesian dia. Tunggu pagi ke? Aduh. Kejar. Oh, tak kena. Oi. Whoa. Hey, ugly. I banged your mom. I don't like your face. Aduh. Biar. Aku nak tunggu AI kenapa? Aku nak suruh dia kejar aja, Jo. I don't need to prove I'm tough. I am tough. Whatever, man. Dia minum mabuk ni, oi. Dia mabuk. Dia dah pukul aku dua kali lah. Aku nak biar dia jogging saja. Biar dia jogging saja. Biar dia jogging saja. Aduh. Kau curi. Curi kereta dia. Okay, jangan whisper. Kau curi kereta dia. Curi kereta dia. Ambil kereta dia. Kau ambil kereta aku dah. Kita bully orang tua ni. Kita bully orang tua. Oh, dia nak pukul aku. Okey, eh tu lo, kereta kau kena curi tu, eh. Wei, orang tua, kereta kau kena curi. Dia betul tak mati aku tu. Dia betul tak mati aku tu. Pada logik kan. Ah! Oh, tak kena. Okey. Dia betul tak kena. Aduh. Aduh, dia betul tak mati aku. Dia betul tak mati aku ni. Kejar. Ambil kereta tu. Dia bangun tak? Ambil kereta dia. Ambil kereta dia. Kini. Kau ambil kereta dia kini. Biar dia panah hari ni. Whatever. Tak layak aku lah. Okay. Jangan pukul dia. Oh, mati dia. Biar dia bangun. You idiot. Oh, dia tak mati tu. Bapak lemah sial. Ngai boleh mati. Bapak. Bodoh sial. Dia buat malu sial. Aduh. Lepas tu AI ni sebut salah. Ha. Betul? Dia tu. Bapak lemahnya tok weh. Aduh. AI mati. Dah menyesal lah tu bunuh orang. Mana dia? Aduh. Tak nampak ah. Betul nak lari. Wei, kau dah bunuh orang. Betul nak lari. Wei. Betul dia nak lari. Botak ni. Dia dah bunuh orang. Oh, itu nampak oh bala dendam. Okey, ngaku aku tadi. Gila lah mati kan. Aduh. Bapak mati dengan AI. Lemah siap.
malu mati dengan AI. Bang, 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 AI ni bunuh saya tadi, bang. Siapa yang mati tadi? Dah hidup, bang, dah hidup, bang. Tak, AI ni yang mati, bang. Bang boleh hidupkan AI ni? Orang ni, bang. AI tak boleh. Ha, dah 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 dah. Okey okey. Okey kita tengok je, kita tengok je. Dia buat apa? Okey okey. Ha, ni betul tu kayak AI. Ha, ni. Mari kita buat kita party back. Kita tunggu lagi. Kita tunggu lagi. Tulip ni dia tak boleh nak hidup kan. Dia ambil statement ni jap jap. Keluar buku. Ha, kau keluar buku. Mustaqim keluar buku. Okey. Dia saya cuba nak curi kereta dia. Lepas tu dia tiba kejar saya dan dia pukul semua orang kat sini. Ha, tu sampai sampai kawan saya ni dia bunuh. Kalau saya ni mati dengan AI. That was depressing. Oh, that was depressing. Dengar tu tak boleh cakap apa. Tak hidup. Dah betekmen je. What the hell? Saya duduk. Saya gerak dengan AI tu. Lain lain. Saya tak nak ikut. I'm gonna wash you up. Nain, nain, nain. Whatever. Fuck face. Pukul lah, pukul lah, ke wadi. Lepas tu, lagi seorang mana? Ni bakal. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Aku nak naik kan, aku nak naik kan, hei, hei. Aduh, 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 aduh. Dia halau keluar. Bagi dia stress, bagi dia stress. Aduh, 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 aduh. Masa dia tak allow. Dia tak allow kau. Oh tu, dia allow ke ni. Sampai dia allow ke ni. Dia allow ke ni. Aku dia tak allow. Ah, kau sebab kau monyet. Dia tak nampak macam. Dia tak nampak manusia. Aku aku pun seorang ni pun allow dia. Dia nampak aku. I can't and will defend myself. Kunci ya, kunci kereta ni, kunci kunci. Fuck face. You about to get one. Kunci kunci kereta, kunci kereta, kunci kereta. Aduh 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 aduh. Aduh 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 aduh. Aduh aduh aduh. Wah. Aduh aduh aduh. Di kunci pula. Eh, siapa kunci kereta ni? Di kunci kereta. Aduh aduh aduh. Okey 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 dah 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 saya nak mati, saya nak mati, bang, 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 saya tolong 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 bang, tolong bang, saya nak mati dah, saya nak mati dah. I'm gonna wash you up. Oh yeah yeah yeah, tolong tolong, saya nak mati dah. Dah dah dah, pergi dek kereta tu, kita tak curi kereta tu. Pergi dek. Ketawa aku tu gitu. Dah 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 dah, penat aku penat. Ni ni kawan kau ni, kawan kau ni, kawan kau ni, ni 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 kawan ni. Wait. Yeah. Oh. Oh, tertonggeng dia. Dia tertonggeng, dia tertonggeng. Dia mati tertonggeng. Dia mati tertonggeng. Dia mati tertonggeng. Jap, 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 jap. Tobe, tepi, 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 tepi. Dia mati tertonggeng. Oh, aku. Ha. Nampak aku buat apa? Okay ni, dia orang suruh bawa keluar tu. Apa dia? Apa katil dekat belakang van tu. Nampak aku buat apa? Buka selalu. Buat apa? Katil? Tak nak masuk kereta lock. Oh, ambil kau. Weh, kau ambil katil lah. Naik eh. Sekejap, aku parking tempat jauh. Weh, macam mana kau ambil katil ni? Kau dah kenapa duduk? Asal jadi jenis tu? Tengok, berapa banyak katil dalam ni?
Ada berapa banyak katil lah, cuba kau susun kat satu tempat. Eh, banyak tu. Banyak ah. Banyak ah katil. Banyak katil tu, banyak katil tu. Bang, saya jual ke report. Weh, aku letak banyak lah katil. Bang, kau letak kat mana? Tu sana. Oh, batuk dah. Banyak sekejap kata. Weh, kena buat apa banyak-banyak kata ni? Alah, letak tempat lain dulu. Haa, Mak King, nak buat apa banyak-banyak kata ni? Kain ni kencing tu. Apa dia? Kau kencing eh? Kencing pun mana dia? Banyak tu kata dia. Aku tahu. Weh, tolak-tolak aku. Apa dia? Tolak-tolak aku. Tolak dekat ini. Balik. Tolak, tolak, tolak. Bogi pas bogi ambil. Ya, boleh, boleh. Tolak. Tak, kau kena pergi dekat bucu katil, bucu katil, kepala katil. Kau pergi kat kepala katil baru kau boleh tolak. Bodohnya bagi ingat aku. Ani naik sini, naik sini. Kat aku. Kau bagi aku, aku duduk tepi. Naik aku ni. Kau bagi aku duduk tepi. Weh, kau bagi aku duduk tepi. Bagi sini gila. Ha. Nanti kini bawa kita. Berbaring eh? Duduk tepi pun boleh kak. Duduk sat kiri. Ah, dah jom. Wei, gini. Jalan. Kue, kue. Ni bila dah tak ada konten ni dah dia. Kue, kue. Mana dataran sana eh? Tanya siapa-siapa lagi nak naik. Boleh ke main? Boleh. Ya. King, kau punya dah berapa persen handphone? Okey. 44% tu. Slow. Aku punya pun slow. Kau berapa? 31%. Oh, slow. Dah aku kena charge tempat lain lah. Kau charge kat PC pun slow? Wah, aku rasa pun tu slow kat PC ni. Terima kasih. Siap, aku tarik. Bang, bang, kuih, bang, kuih. Jom, naik, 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 naik. Berapa ramai boleh naik ni? Pisang. Ramai-ramai semua belum, semua boleh naik. Ya, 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 ya. Naik, naik, tapi naik, tak naik. Nampak. No. Macam mana ni? Tukar apa, tukar apa? Dekat E. Oh, E. Okey. Lepas tu, duduk. Dekat E. Duduk yang mana pilih. Okey, dah. Kau bawa, kau bawa, kau bawa. Biar kau bawa je, biar kau bawa je. Sikit. Weh, view nak arah pun. View okey. View okey je, tak ada apa-apa. Tekan V, tekan V. Ya, ya, ya. Okey, dah, okey. Motor saya dah ni. Macam ni. Aku dah panggil. Oh, dah lama. No. Nak ikut bang. Jom. Hey, no I go again. Ini bawa motor eh. Boleh. Willy.
Joget, joget, joget. Aduh, Yusof yang boleh buat lagu. Kini boleh, kini boleh. Kini boleh, kini. Lagu apa? Boleh berubah. Aduh, tak ini. Wih, marah. Wih, marah. Marah, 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 weh. Marah, oh. Bakul balik. Tak, bukan bakul. Macam dah, macam Ghost Rider ke? Saya tu. Tu. Dimitri aku bak dia. Dia kumpak tu. Bebek sedih tidur. Nasi goreng. Nasi goreng. Ui lapor weh. Wah, panas. Ayam masak mego. Ui. Awas. Ni dengar Maggi. Oh, cari you tu. Jangan tercidur. Jangan turun. Rasa dia boleh ambil. Mati. Tak mati. Oksigen tak berjalan pun. Tak. Oksigen tak berjalan. Masa ni kita nak rasa dalam air. Ui, sedap ni. Cuba kencing. Jangan. Tahu-tahu panas je nanti ni. Pakai gaya tu. Cuba tu dia kubak tu. Nak kira ke? Tu. Aduh, bak-bak ni tadi. Tu wewek. Wewek! Pikul dia tu, pikul wewek tu. Thank you guys for the star Awin, Serikandi Cintaku, Agus Gaming, Mama Syaril. Thank you guys. Mama Hakim, thank you guys. Star free, yeah. Bak pula tadi guys. Bak pula. The bak. Sekejap saya minum je guys. Nak PUBG ni. Ketiga lah. Ah, tak habis-habis dengan katil ni. Let's go. Alah. Bak apa tadi? Aku terbuka handphone dengan peta dengan inventory sekali. Lepas tu tak boleh tutup inventory. Nyet. Mana nyet ni? Atas. Oi, Nyet. Bawah, Nyet, bawah. Ambil jet ski tu lah. Minum tebu dah kain ni, nampak sedap molek tu. Eh, mana dah. Aku ada laku. Bang baru masuk, cantik. Ki buat konten raya malam raya, naik motor rajat. Jom.
Ha. Kau suruh budak-budak tu carry. Lepas tu kau kau carry dia orang. Ha. Lepas tu kita terbang. Ha? Tengah-tengah laut kita kau angkat dia orang. Okey, baik jom. Ada dah lah cau ah. Dah cau ah. Terumah balik, terumah balik. Siap. Hilang eh. Gigi, bawah je, bawah, bawah. Ambil kita orang tu. Enak je ski apa mai? Ambil je ski, ski. Sini, motor pun biar ski. Kau nak je ski kan tu, kau megang makcik. Nah, bawa je, bawa sini, bawa je. Jom. Terus. Wei, ada pula adik wei ni siapa? Alah. Oh. Tak tahu cucuk ni wei. Aduh, ini kena buka cucuk ke? Sorry. Lupa lah cucuk. Kat tengah laut. Sana tekan view je. Tapi offshore. Dia zap. Tak ada kereta ni sebab dah pakai senang. Halo. Ya, halo. Ya. Sebab bagi. Kita dah macam satu hari. Thank you. Ini. Mana? Siapa punya suara tu? Mana? Noise ke? Sampai ke ni? Boleh sampai? Boleh sampai. Lepas dah minyak tu. Apa? Ada. Pakai yang apa? Yang Nesma dah bagi tu. Nesma dah bagi tu. Nak kaya pakai Twitter ni. Nak kaya ni. Update je kan? Ah, tersidai. Patut impon tadi kan? Patut. Sorry, di video dah tahu apa ni ada. Tahu pun. Memang tak sampai tu cerita dia. Yang bawah tu. Yang bawah tu tak sampai tu aku rasa. Yang bawah tu. Siapa yang kat bawah tu? Memang tak sampai tu kat bawah tu. Nonjek dengan ni. Wah, jijik ke apa?
ada jet ski di sini. Ini lagi, ini lagi satu jet ski. Nah, ambil ni. Oh, gian dia. Aku tadi lepas dia orang ah. Kau suruh lepas dia orang, aku lepas dia orang. Kau mana tu? Okey, terbang, terbang. Tekan Y. Tekan Y. Kau pergi dekat kau pergi dekat player pack, multi pack. Lepas tu kau pergi kat player weapon kan. Kau tick unlimited parachute. Aku nak landing kat dataran ni. Kau pergi dekat MP pack. MP pack tu kat mana, kat keyboard? Ah, belah kanan dengan betolak tu nak tukar kereta. Okay. Lepas tu player related option. Okay. Betul, weapon option. Weapon option, okay. Parachute option. Parachute option. Unlimited parachute. Unlimited parachute. Tanda mark kan? Haa, mark, tanda. Okay, lepas tu? Aku nak landing dekat dataran ni. Okay, okay. Boleh? Eh, kita buat dia. Tanda, aku nak tanda dulu dataran. Jauh sikit lah. Ombak yang tinggi sikit. Kasih daya tak? Tak tinggi je. Steady, steady. Tinggi sikit. Lagi tinggi lagi. Pidot, lagi tinggi pidot. Stand by, Macam mana? Nak tekan apa? Nanti kau terkejut, tekan F terus. Tekan F? Memang, keluar memang tekan F kan? Haa, nanti bila bila aku cakap terkejut, tekan F, kau tu keluar terus. Tekan F je lah. Syakir Ibrahim QEQ. Wadah man man freestyle ni. No freestyle. Tamek tam Dennis. Tak jenis. Dia nak jenis baju. Boleh boleh. Lagi saya baru. Mana Kenny tu? Apa? Kenny tak ada lah belakang. Tak tahu kan. Stand dalam sejarah hidup aku. Dia sikit terbang macam helikopter. Elok-elok sangkut kat ni udara KL Tower. I believe I can fly.
I believe I can touch the sky. Yeah. Tinggi weh. Tinggi loh. Lagi kalau kau nak apa kalau kau nak dia parachute berjalan jauh, kau tekan S tau. Jangan tekan W. W dia junam. Okey. Oh, tekan S. Ah, jom. Tekan apa ni? Oi, tekan apa ni? Ki. Ah, standby tekan F je. Tekan F, tekan F. Lagian ni tu wey. Senang lah. Aku nak tengok dia ready betul tak ni. Mana tak wey tadi? Change up.